Berita ini dipetik daripada Sinar Harian. Kacau bilau politik yang berlaku di peringkat pusat mencetuskan kegusaran pentadbiran di beberapa kerajaan negeri, khususnya melibatkan gabungan UMNO, Parti Pribumi Bersatu Malaysia, dan PAS. Perak adalah antara negeri yang menjadi tumpuan kerana kedudukan Datu Saarini Muhammad sebagai Menteri Besar amat bergantung kepada sokongan Bersatu dan PAS bagi membolehkan Kerajaan Perikatan Nasional PN mentadbir. UMNO yang hanya memiliki 25 kerusi bergabung dengan 6 kerusi Bersatu dan 3 kerusi lagi daripada PAS, menjadikan semua 34 kerusi lebih daripada cukup untuk membentuk kerajaan. Persoalannya, mampukah kerajaan PN di Perak kekal di sebalik penarikan sokongan beberapa ahli parlimen UMNO di peringkat pusat terhadap Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin? Pembangkang melihat apa yang berlaku di peringkat pusat sedikit sebanyak akan menjejaskan kedudukan kerajaan negeri pimpinan PN seperti mana kenyataan pengurusi DAP Perak, Nga Kor Ming, pada Rabu. Bukan sahaja ahli Parlimen Teluk Intan itu melihat perubahan akan berlaku, tetapi ramai juga beranggapan kemungkinan kerajaan Perak tumbang lagi kerana Bersatu akan menarik sokongan terhadap Saarini sebagai balas dendam dengan apa yang berlaku di peringkat pusat. Jika disingkap kembali sejarah krisis politik di Perak, kejatuhan kerajaan seolah-olah sinonim dengan negeri itu. Malah, dalam panggal ini sahaja, 3 menteri besar dilantik dalam masa 4 tahun. Malah, peringatan Sultan Perak Sultan Nazirin Muizuddin Shah yang bertitah ketika istiadat pelantikan Menteri Besar Perak ke-14 pada 10 September 2020 menyifatkan lantikan 3 kali menteri besar sebagai cerminan kegagalan. Maka berpegang kepada nasihat Sultan Nazirin, PN Perak pastinya memikirkan implikasi besar jika mereka bertindak mahu meruntuhkan kerajaan negeri sekali lagi. Kenyataan setiausaha PN Perak Datuk Zainul Fazif Paharudin pada Kamis menjelaskan segala-galanya apabila menyatakan gabungan berkenaan masih kekal bersama UMNO mempertahankan kerajaan negeri.